Salam sejahtera bersama saya Sharon Raymond Kisil dalam Berita Pagi Sabah edisi Selasa 15 Disember 2020. Situasi semasa COVID-19, Jabatan Kesihatan Negeri Sabah merekodkan sejumlah 100 kluster COVID-19 di negeri ini. Daripada jumlah itu, sebanyak 58 kluster masih aktif dan 42 kluster telah ditamatkan. Manakala bilangan kluster terbanyak dicatatkan di Kota Kinabalu iaitu 22 kluster, diikuti Sandakan 18 dan Tawau 16 kluster. Menurut Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Negeri Datuk Seri Panglima Masidi Manjun, Sabah mencatatkan 283 kes baharu positif COVID-19 semalam menjadikan jumlah kumulatif kini 33,111 kes. Seramai 434 pesakit COVID-19 sembuh dan discharge hospital, menjadikan jumlah kumulatif sembuh 29,883 orang. Manakala seramai 2,143 pesakit sedang menerima rawatan iaitu 614 orang di hospital dan 1,529 orang di PKRC. Bilangan pesakit COVID-19 dalam ICU ialah 61 orang dan 16 orang memerlukan alat bantuan pernafasan. Setakat ini, sebanyak 297,140 bakul makanan telah diagihkan kepada golongan sasar di Sabah. Kerjasama antara Polis Diraja Malaysia PDRM dan Angkatan Tentera Malaysia ATM dalam pelaksanaan Ops Cegah Parti OCP daratan sejak Oktober lalu berjaya menumpaskan pelbagai jenayah penyeludupan ke negeri ini melibatkan lebih 5 juta ringgit nilai rampasan. Menurut Komander Kawasan Keselamatan Khas Pantai Timur Sabah Eskom, Datuk Ahmad Fuad Osman, kolaborasi julung kali dilaksanakan ini nyata berhasil selain mampu meningkatkan kecekapan kawalan di kawasan terlibat. Dadah kita berjaya buat tangkapan dengan nilai 3.173 juta dan rokok seludup 5 kes 5 11 kes 5 tangkapan PTI bernilai bukan 1.58 juta dan juga lain-lain barang-barang kontraband 1.19 juta ini sebig sukses bidin tuman lebih kurang dalam 5.4 juta inilah hasil kerjasama kita dengan semua agensi Beliau bercakap dalam sidang media sempena lawatan kerja ke OCP Daratan Zon Timur di pos ATM Tanjung Labian Lahad Datu. Sementara itu, Panglima 13 Briged Brigadier General Abdul Razak Hussein berkata, kerjasama ini secara tidak langsung membolehkan ATM memperluas tugasan yang diberikan. Kita dapat membuat pemeriksaan, kita dapat mengesahkan profiling kawasan-kawasan penempatan yang ada Selain ATM dan PDRM, kerjasama padu turut diberikan oleh pasukan Gerakan Am, RELA dan polis bantuan. Setakat ini, sebanyak 45923 pemeriksaan telah dilakukan dan 26886 pemeriksaan kenderaan. Pelantikan semua ahli majlis daerah dan ketua-ketua masyarakat di Sabah dijangka selesai bulan ini. Pembantu Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Negeri, Datuk Isdin Aliasni berkata, ia bagi melancarkan sistem pentadbiran peringkat akar umbi. Alhamdulillah, majlis hari ini adalah kesenambungan alawatan saya untuk menyampaikan watikah-watikah pelantikan di seluruh Sabah di mana majlis kita ada 26 daerah dan uh, insyaallah kita nak selesaikan kerja kita ini uh, dalam tahun ini juga Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menyempurnakan Majlis Angkat Sumpah Ahli-Ahli Majlis Daerah Sipitang bagi sesi 2020-2022 di Sipitang. Dalam majlis ini, lebih 60 anggota terdiri daripada Ketua Masyarakat, Ketua Masyarakat Cina, Ketua Anak Negeri dan Ketua Daerah menerima watikah pelantikan masing-masing. Datuk Isnin berharap kesemua yang dilantik menggalas tanggungjawab sepenuhnya demi kepentingan semua pihak. Pengurusi dan Setiausaha Jawatan Kuasa Pembangunan dan Keselamatan Kampung JPKK landasan memperkukuh hubungan antara masyarakat dan pihak berwajib. Ini kerana JPKK yang dilantik merupakan ejen kepada pihak berwajib dan masyarakat dalam menyampaikan permasalahan bagi sesebuah komuniti. Justru Pembantu Menteri Pembangunan Luar Bandar Samad Jamri mahu JPKK memperhebat kerjasama dengan setiap agensi berwajib agar usaha memperkasa komuniti di sesebuah kawasan dapat dilaksanakan seperti yang dirancang. Ejen yang betul-betul dapat membantu di peringkat bawahan, di peringkat kampung-kampung agar proses penyampaian kerajaan itu dapat betul-betul sampai di peringkat bawah. Beliau ditemui RTM selepas majlis penyerahan watikah pelantikan pengerusi dan setiausaha JPKK Dun Labuk di Dewan Serbaguna Beluran. Seramai 21 pengerusi dan setiausaha JPKK dari 21 buah kampung dalam Dun Labuk hadir menerima watikah pelantikan tersebut. Turut hadir pegawai daerah Beluran Nordin Daling. Kerajaan diminta menaik taraf lebih banyak jalan di kawasan luar bandar negeri ini. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tulit Flovia Eng mencadangkan agar kerajaan menaik taraf jalan sepanjang kira-kira 50 km di Kampung Sinaron, Mukim Lanas, Daerah Kecil Suk bagi menghubungkan penduduk kampung itu ke Daerah Tongod dan Daerah Telupit. Slovia yang juga pembantu menteri pembangunan masyarakat dan kesejahteraan rakyat memberitahu ketika ini penduduk berhadapan masalah antaranya membawa keluar hasil pertanian kerana terpaksa menempuhi dua jam perjalanan melalui jalan balak. Kita sangat berharap jalan telupit dan kesok telupit suk itu dapat dilaksanakan dan kawasan sepanjang jalan mendapat manfaatlah sekiranya dia terlaksana. Flavia berkata demikian kepada media di Kampung Sinarun Tengah, Suk Keningau. Pendapat sama turut disuarakan penduduk kampung berkenaan. Memang kami sangat-sangat memerlukan, memandangkan beberapa hal yang perlu di, di, diperhatikan, bahkan banyak perkara yang boleh menimbulkan mungkin sumber-sumber pendapatan daripada penduduk kampung. Jalan dia, kalau dari sini pergi Kuala Tengah, kalau naik motor, Keadaan sekarang ini memang masih susahlah. Ya, pelat jalan itu jalan pun sudah berlubang-lubang. Flovia juga berharap Dun Tulip akan menerima peruntukan pembangunan, terutama peruntukan kemudahan asas, komunikasi dan pendidikan dalam pembentangan Belanjawan Negeri 2021 pada Jumaat ini. Projek menaik taraf Jalan Nangoh ke Kampung Malau dan pembinaan jambatan konkrit di Sungai Matau Patau di Kampung Pinunakan Nangoh Telupit. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Telupit, Johnny Bon J. Kurum berkata itu antara dua projek yang perlu diberi keutamaan kelulusan peruntukan menerusi rancangan Malaysia ke-12 RMK-12. Menurut Johnny Bond, kedua-dua projek tersebut perlu dilaksanakan segera demi kesejahteraan kira-kira 4,000 ketua isi rumah dari empat buah kampung melibatkan Kampung Sinaputan, Rumidi Baru, Pinunakan dan Kampung Maliau yang terletak dalam Mukim Nangoh. Jelasnya projek menaik taraf jalan Nangoh ke Kampung Maliau sejauh 16 km ini telah disenaraikan dalam RMK 9 sejak 15 tahun lalu meminta kerajaan supaya membina satu jambatan yang lebih selamat bagi menghubungkan Kampung Pinunakan dan juga Kampung Nangoh supaya mereka boleh menggunakan jambatan tersebut untuk keluar ke jalan besar. Beliau ditemui RTM pada program turun padang bagi meninjau jalan raya, bekalan air dan elektrik, menara telekomunikasi dan ziarah ke rumah penduduk di Sapi Nangoh, Telupit. Terdahulu, Johnny Bond mendengar taklimat oleh mantan ketua kampung Pinunakan, Godus Kidom, mengenai kedai fan tadika kemas kampung Pinunakan yang perlu dibaik pulih. Katanya tadika tersebut akan dibaik pulih menggunakan peruntukan sentuhan kasih dun Telupit. Kampung Tunggaring Kuala Namada dan Tambunan bakal memiliki sebuah masjid sendiri dengan kapasiti 300 jemaah. Pembinaan masjid dengan kos RM60,000 itu kini pada fasa akhir sejak dimulakan November lalu. Wakil Pertubuhan Kebajikan Serantau Muslim Negeri, Izam Hadid Sidik berkata, pembinaan masjid ini hasil inisiatif Pertubuhan Kebajikan Serantau Muslim Sabah dengan kerjasama pelbagai pihak antaranya Pejabat Daerah Tambunan dan Pejabat Agama Daerah Tambunan. Menekalah tapak pembinaan masjid tersebut diwakafkan oleh penduduk kampung berkenaan. Kita berharap pada penduduk kampung Tunggaring, Kuala Namabani dapat menggunakan rumah ibadat ini, masjid ini dengan sebaik mungkin. Bukan saja untuk beribadat tetapi dapat menjalankan aktiviti-aktiviti keagamaan dengan baik terutamanya dari kelas Fadu Ain, mengaji dan sebagainya. Kami tunggu ini masjid dalam kurang lama lah, dalam 20 tahun begitu. Izam Hadi berharap masjid tersebut dapat dimanfaatkan untuk beribadat selain menjalankan aktiviti keagamaan seperti kelas fardu ain dan mengaji. Beliau ditemui pemberita RTM selepas melihat perkembangan masjid tersebut dan menyampaikan bantuan kepada penduduk sekitar kampung Tunggaring Kuala Namadan. Persatuan Wanita Impian Negeri Sabah Wins menyasarkan RM5,000 sumbangan dana daripada orang ramai bagi menyediakan buku-buku ilmiah sebelum akhir tahun ini menerusi projek wakaf buku. Buku itu akan disumbangkan kepada empat buah pusat pendidikan tidak formal, membabitkan lebih 200 kanak-kanak di Kampung Yumin Pinampang, Kampung Kayu Madang Telipok, Kampung Tekguan Inanam dan Sekolah Bahagia Kota Kinabalu. Ketua projek wakaf buku Wins, Nora Zelina Awang berkata buku tersebut diperlukan bagi membantu kanak-kanak yang tercicir daripada mendapat pendidikan formal berikutan masalah dokumen kerana lewat daftar kelahiran. Kami menggerakkan projek wakaf buku dan untuk projek wakaf buku ni kami fleksibel, kami menerima sumbangan tunai untuk kami belikan buku dan kami tahu ramai juga di kalangan masyarakat yang mempunyai buku-buku terpakai. Jadi kami pun menerima dari semenanjung sekalipun yang mahu untuk poskan buku fizikal dan kami akan sampaikan kepada kanak-kanak yang memerlukan. Nur Azlina bercakap kepada pemberita RTM di Kota Kinabalu. Projek wakaf buku adalah projek pertama WINS selepas melihat sendiri keperluan kanak-kanak yang tercicir aspek pendidikan terutama di kawasan luar bandar. Ia turut mendapat kerjasama daripada NGO lain yang menyumbang keperluan pembelajaran termasuk meja dan kerusi serta papan tulis. Sekian berita pagi Sabah. Jangan lalai, terus waspada. Pandemik COVID-19 belum berakhir. Saya Sharon Raymond Kisil. Salam hormat.